Petunjuk, Blue. Saya rasa teruja. Oh! Ini dia. Awak tahu, saya memang perlukan bantuan awak untuk fikirkan apa yang Blue nak buat di dalam salji. Boleh awak tolong? Boleh? Bagus tu. Okey. Dah sedia nak cari petunjuk Blue? Saya memang dah sedia. Saya belum sedia lagi. Awak nampak Blue pergi mana? Sini. Arah sana. Oh, arah ni. Baik.